السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله السلام عليكم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. الحمد لله kita bersyukur kerana kita dapat bertemu lagi pada hari ini, bukan malam ni lah. Petang. Untuk pada petang ni. Untuk meneruskan bacaan Al-Quran Al-Karim riwayat Qalun surah Al-Baqarah mulai ayat 89 hingga ayat 101. Juzuk yang pertama. Pada siapa-siapa yang ingin join live, secara live mengaji Al-Quran Al-Karim riwayat Qalun, bolehlah PM Ustaz Muhammad Amiri. Syaratnya 13 tahun ke bawah. Ha. Dan naga bacaannya dah tahu asas tajwid. Di talian. (0136055160) boleh WhatsApp pada Ustaz. Siapa yang ingin ada anak, ada adik yang ingin bersama-sama live ngaji Quran riwayat Qalun, boleh WhatsApp Ustaz dan Ustaz akan hantar link, boleh masuk dengan yang sama, insyaAllah ya. Jadi, alhamdulillah hari ini kita bersiaran petang. Biasa kita buat malam. Malam ni ada hal, insyaAllah sama-sama tuan-tuan perempuan di luar sana ikuti dan kita sama-sama belajar cara bacaan riwayat Qalun. Boleh share pada orang lain supaya mereka pun dapat sama pendapat pada petang ini sementara menunggu waktu asar, dan kita akan dengar hasil baca Al-Quran di kurang 2 muka surat, insyaAllah. Kalau nak sempat. Okey, pemelengahkan masa, sila Al-Fadhil. Ustaz Muhammad Amir, asyik. Muka surat. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. Okay. فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله أن ينزل الله من فضله على من يشاء على من يشاء من عباده. Okay, dalam ayat ni ada sila. Ada apa? Ada mad munfasil. Maksil atau wilah. Maksil atau wilah, hukum dia tu sama dengan mad munfasil. Okay. Dari segi pada harakatnya, mad munfasil boleh baca 2 harakat, boleh baca 4 harakat. Maksil atau wilah pun sama, boleh 2, boleh 4. Dan dalam ayat ni ada mim jamak. Jadi, kalau kita baca mad munfasil atau maksil atau wilah dengan 2 harakat yang pertama, mim jamak kita baca mati. Wajah yang kedua baru kita silah. Wajah ketiga baru
Makmupasi atau maksilah tawilah baca dengan 4 harakat. Mim jamak kena mati. Wajah keempat baru kita silap. Baca dengan baca dengan silah. Ha. Silah mim jamak. Bisa mashtarau bihi anfusahumu ayyankuru. Bihi itu dua harakat dulu. Bisa mashtarau bihi anfusahumu ayyakfuru bima anzalallahu bagyan ayyunazzilallahu min fadli. Ayyunazzilallahu min fadli ala man yasha'u min ibadih. Bisa mashtarau bihi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu bagyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadih. Okey, sila. Bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu bagyan an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadih. Okay. Faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirina adhabun. Okay. Selamat datang kepada yang baru ikuti live kita, ya. Jaramiah, Syarifah dan yang lain-lain lagi yang daripada Amirah. Okey, terus. Bisa mashtarau habis ya? Wa idha qina lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa alhaqq wa yakfuruna bima wara'ahu وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُمْ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُمْ wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahum. Okey, wahwa kita dah sebut, kita dah belajar. Mari ingat eh? Wahwa dibaca dengan ha mati. Okey. Terus. Wa idza qina lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima anzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Wa idza qina lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya'a Allah min qablu in kuntum mukminin. Okay, anbiya dalam Al-Quran bagi riwayat kolon dibaca anbiya, ya tu ditukar pada hamzah tadi, hasil baca tu dah betul. Dia ingat lagi yang dia baca waras hari tu.
Untuk maklumat tuan-tuan puan-puan, Amir Hasin ni dia baca riwayat Qolun tapi dia gunakan Quran riwayat Hafs. Itulah boleh ingat lagi yang dibaca Waras hari tu, Anbiya, dibaca Anbiya, Anbiya. Jadi kalimah Anbiya dalam Quran dibaca Anbiya, bukan bagi Waras saja, bagi Qolun pun dibaca begitu juga. Kita kata itu qiraat nafi', Anbiya dibaca Anbiya dan jadi mak muttasil. Mak muttasil ialah jadi mak muttasil panjangnya 4 harakat. Okey, tadi baca mati mim jamak, sekarang buat silah mim jamak. Qul falima taqtuluna anbiya'a Allah min qabl in kuntum mu'minin. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul 'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul 'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma takhadhtum sama. Takhadhtum tadi dah hasil baca tu dibaca dengan idgham ya, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan. Ittakhadhtum dah beberapa kali kita jumpa sebelum ni dibaca dengan idgham, maknanya memasukkan dal dalam ta, idgham sharir. Thumma takhadhtum tu beza je dengan hafs. Hafs kena baca izhar. Okey, terus okay, ada yang okay, selamat datang kepada siapa eh? Tak keluar lagi gambar. Okay, sementara dia keluar, Asif, terus. وَأَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا. Okey. Shortcut, ambil khuzuma. Khuzuma 4 rakaat. Khuzuma ataynakum biquwwatin wasma'u. Okey, sila mim jamak. Wa idh aqadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma ataynakum biquwwatin wasma'u. Okey, 4 rakaat. Wa idh aqadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma ataynakum biquwwatin wasma'u. Okey. Hilang. Hilang dah tadi. Ha, okey, terus dia malu-malu nak keluar. Ha. Okey, kita jangan malu, kita masuk je. Adik-adik masuk je. Kalau silap apa kita back key ya, kita betul. Kita ngaji insyaAllah. Jadi adik-adik masuk, mak-mak ayah pun boleh dengar, dan sampai itu orang lain boleh belajar, insyaAllah. Okay, jangan malu, jangan segan. Okay, terus. Qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Okay, sila. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Barakat. Bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in
kuntum mu'minin. Okey, baik. Ada lagi? Ada member lagi? Adik-adik luar sana, kawan-kawan, sila-sila. Kawan Hasil tu ramai tu. Masuk dah adik ni tu ambil budak tu. Masuk tu ambil balik. Ha? Dia malu. Dia malu dengan kenalin takut. Tak payah malu, tak payah kenalin, tak payah takut. Kita anggap kita belajar. Okey? Kita belajar. Okey, terus. Qul in kanat lakumud darul akhiratu 'inda Allahi khalisatan min dunin nas fatamannahul mauta in kuntum sadiqin. فَتَمَنَّهُ الْمَوْتَ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَلَنْ يَتَمَنَّهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ Boleh pula Baba? Siapa boleh balik? Tahu lah. Satu aja eh. Tuan dan puan-puan, Hasil tu tersilap tadi, dia ulang tu, dia nak buat, mungkin nak buat wajah kedua, tersilap. Benar tak ada apa-apa situ tu. Satu wajah saja, tak ada berubah, tak ada mak mufasir, tak ada mikir sama. Okey. Wa latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minan ladhina asyraku. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو لله. Asif, ingat tak? وميكال ورس macam mana gitu? وميكال ورس macam mana gitu? Kolun sama dengan ورس. Ingat tak dia baca mana? Tak ingat. Wa mika'ila fa inna Allah. Wa mika'ila fa inna Allah. Empat harakat. Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mika'ila fa inna Allah aduwan lil kafirin. Okay. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ أَوَ كُلَّمَا
Selamat datang kepada adik Mia eh. Adik Mia. Tak kenal juga nama. Tak kenal nama. siapa tu eh? Yang sama dengan kita. Siapa tu? Tak ingat. Boleh. Boleh cuba baca. Tapi kita tak nampaklah dia. dia menusuklah. Menusuk. Boleh adik Mia? Ya. Okey. Hilang. Macam mana ni? Mia, daripada mana boleh kita dengar suara sikit? Daripada mana? Dah keluar. Okey, tak apa. Mungkin masalah lain eh, lain internet mungkin kejap okey, kejap tak okey. Apa, cuba lagi. Sama-sama untuk dalam program mengaji Quran. Okey, mana dah? Sif, awakul lama. Awakul ahadu ahadan nabadahu fariqum minhum bal aktharuhum la yu'minun bal aktharuhum la yu'minun walamma jaa'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون كأنهم لا يعلمون صدق الله العظيم الحمد لله dah selesai pada hari ini baca dua muka surat. InsyaAllah saya akan cuba buat pengajian mengaji Quran riwayat Qalu ini. Kita akan cuba setiap hari, cuma masa itu mungkin tak mampu, mungkin siang, mungkin malam, mana akan kerana ada urusan yang tak dapat dielakkan. Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ikuti siaran kita, dan di mana yang kita sebut daripada awal, nama-nama adik-adik yang ingin join dalam program Ngaji Quran Riwayat Qalun boleh bersama dengan kita. Jangan malu, jangan segan, jangan takut, jangan kenaling. Jadi hantar WhatsApp pada Ustaz dan Ustaz akan hantar link untuk masuk dalam siaran ini. InsyaAllah baca satu dua ayat boleh. InsyaAllah lama-lama kita akan dapat apa ni, kita tambah sikit banyak tentang ilmu bacaan Al-Quran. InsyaAllah lama-lama akan lancar, akan pandai dapat baca dengan baik. Ya. Terima kasih kepada semua yang join. Jumpa lagi, dan saya kembali kepada Ustaz Amir Hasif untuk penutupnya. Okay, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sudah selesai membaca surah Al-Baqarah riwayat Qalun mulai ayat 89 hingga ayat 101. Macam yang Ustaz Amir kata tadi, kepada siapa-siapa yang nak join,
Bolehlah PM Ustaz Amiri. Bolehlah PM Ustaz Amiri. Live. InsyaAllah live esok. Ni ada soalan baru masuk ni. Satu orang dah habis dah ni. Kita takat itu saja. Pada saya, Muhammad Amir Asih dan Muhammad Amiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.